Okey, video hari ni saya nak buat tentang produk yang saya baru beli. Ini beli daripada PG Mall. Okey, ini simbol PG Mall. Dan yang menjual ni adalah singa. So, saya tempah dalam PKP dan sekarang baru dapat. Jom kita saksikan macam mana kita buka produk. So ini daripada Nabi. Boleh cakap ni? Ibu. So ini saya beli daripada PG Mall. Okey. Dan ini adalah kad warranty daripada singa. Okay, sekarang dah boleh masak.